Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Pada hari ini saya nak bertazkirah tentang tanam cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia, bahkan seorang rasul yang akhlaknya adalah yang terbaik di antara semua manusia yang pernah dicipta. Dan cinta kepadanya merupakan kewajipan. Ini adalah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam sebuah hadis daripada Anas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu 'abdun hatta akuna ilaihi hatta ahabba ilaihi min ahad ilaihi min ahlihi wa malihi wan nas ajma'in. Yang bermaksud, tidak beriman seorang hamba sehingga aku lebih dicintai daripada keluarganya, hartanya dan manusia sekalian selain manusia, selain dirinya. Sebagai kesimpulan daripada tazkirah ini ialah marilah kita menanam cinta kepada cinta kepada Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan kewajipan berbanding semua keindahan yang ada di dunia ini. Sebagaimana telah disebutkan dalam hadis yang saya telah bacakan tadi, oleh itu marilah kita bersama-sama menanam cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan melakukan segala suruhannya agar kita menjadi di antara orang yang beriman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.